Pagi buat tepuk tangan. Okey. Okey, assalamualaikum. Terima kasih orang yang menonton ni. Ha, tepuk tangan tu. Okey, ramai yang menonton. Mana tekan mana? Sabar dulu. Kita orang baru, Wak. Sekejap. Draw and guess eh? Bukan, bukan. Boleh tu. Bukan, bukan. Goodie bag, our paper, treasure box. Bukan. Bukan. And half eh? Ha? Apa? Kau nak buat apa? Ha, sticker lah. Haa, ni lah. Macam lah dari Mas Anwar. Okay, tag? Okay, tag lah. Ni, Mas Anwar BBU. Mas Anwar BBU. Bandar Baru Udang. Bandar Baru Baru Udang. Okay, betul? Okay. Hai. Hai Aini. Hai Danila. Okay, hai. Mana ni? 11 orang, 16 orang menonton. Awak share-share dulu awak. Kita boleh awak. Kita bersiaran langsung. Ah, naik awak level 2. Lepas tu turun lagi. Okay, hai semua. Siapa suka tengok emas, jom. Stay dalam live ni. Kita nak tunjukkan emas yang terbaik daripada kedai emas Anwar BBU. Okay, 76 orang. Kejap naik, 87. Kejap lagi akan turun, percayalah. Tapi, sebelum turun, kita belanja hari ni harga emas kita 367 per gram free upah. Terima kasih. Ah, hai awak. Blub-blub, share-share, love-love, like-like, semua. Belanja dah semua. Kita baru je. Baru je bergilak-gilak dalam live tu lah. Kita dah support kita. Okay, jom. Nak tanya apa, tanya dekat live ni, okay? Hari ini kita bersiaran langsung daripada kedai emas Anwar Bandar Baru Udang Johor Baru. Kalau awak datang Johor tu, kalau singgah ke Bandar Baru Udang, awak boleh nampak bangunan emas Anwar tersegam indah kalau merah kat tepi jalan. Okay? Hai Nina. Assalamualaikum. Okay, jom. Okay, barangan dalam live ni, kita pilih barangan yang terbaik dekat bulan kita hari ini. Okay, kita kirakan harga emas terbaik dalam live 367 per gram free upah. 367 per gram free upah. Jadi, kalau awak berminat barang yang saya tunjuk sebentar lagi, awak tag saja log berserta harga. Lepas tu nanti pergi dekat bio kita dan Wasabi, kita punya team online. Kita baru-baru, Wasabi-Wasabi semua tak pandai. Tapi macam itulah gaya dia. Terima kasih. Ada orang panggil love. Terima kasih suara. Tepuk-tepuk sikit. Kita baru lah. Baru-baru belajar buat live. Tapi jangan risau. Okay. Kalau awak nak belanja kat datang kedai kita, kedai kita beroperasi bermula pukul 10 pagi sehingga pukul 7 petang. Jom. Kita tak nak buang masa nak tunjukkan barangan yang best kat awak. Okay. First. Jeng. Alah, kenapa tak fokus ni? Okay, ini cincin STM. Cincin STM rama-rama. Ada satu sahaja dalam dulang kita. Okay, cincin STM rama-rama. Tapi tak boleh resize, Wak. Tak boleh resize tau. Tak boleh resize. Jadi dua color. Color gold dan juga color chrome. Okay, yang ini 3.47 gram. Okay, size 19. Siapa kat sini jari size 19? Okey, boleh lock terus. Harga RM1,273 saja. 1,273 untuk cincin STM rama-rama. Ada satu sahaja dalam dulang kita. Okey, khas untuk mereka jari saiz 19. Yang ini memang cantik. Kalau awak berminat, awak boleh lock LOCK 1,273. Okey, boleh lock terus LOCK 1,273. Kemudian SS. Dan pergi ke bio kita. Akan awak dapat link tree tu. Awak klik dan WhatsApp terus kita punya team online kita. Okay? Memang cantik. Memang cantik. Okay? Yang ini pertama. Okay, 3.47 gram. Saiz 19. Harga RM1,273 sahaja. Okay? Okay, next. Cincin STM juga. Okay? Kita ada. Mana tadi? Mana cincin STM kita? Yang ni. Okay. Ini pun cantik. Okay? Ini pun cantik. Cincin STM Rolex. Okay? Yang ini boleh resize. Tak ada masalah, okey, sebab belakang dia tebal. Kita bacakan details dia. Okey, 5.69 gram. Okey, saiz 18. Awak nak besarkan jari saiz 19 boleh, 20 boleh, 21 boleh, tak ada masalah. Okey, yang ini harga 2088. Okey, 2088. Kita dah kirakan harga emas untuk live hari ini 367 per gram free upah.
367 per gram, free upah. Amber, saiz 10 yang mana? Yang ni ke? Yang ini tak ada. Kita ada saiz 18. Ini kalau nak kecilkan pun sampai saiz 15 je boleh. Okey? Nak kecilkan pun sampai saiz 15 je boleh. Okey? Kalau berminat boleh lock terus LOCK 2088. Loket HK apa? Loket HK, loket apa? Berapa harga emas hari ini? Okey, ada Ika. Harga emas untuk live hari ini 367 per gram, free upah. 367 per gram. Hello Kitty. Loket Hello Kitty? Ada. Cuba tunjuk Amir sekejap. Kejap ya. Kita tengok kan. Hari 367 per gram, free upah. 367 per gram, free upah. Kejap. Adik, sebut nama macam mana ni? Lick ke like ke? L-I-C-H-T? Leech. Nak tengok rantai tangan boba. Rantai tangan boba yang ini. Okey, adik. Sekejap ya. Rantai tangan boba dui colour. Yang ini ada colour chrome dan juga colour gold. Okey, dia punya basic rantai tangan ni, ini tulang belut tau. Awak boleh pakai harian dan insyaAllah boleh tahan lasak. Tak ada masalah. Dia abang kongsikan. Ya, abang. Saya kongsikan. Okey, details dia. 6.08 gram. Okey, panjang 17.5 cm. Harga RM2,231. Okey, 2231. Kalau awak berminat, boleh lock terus LOCK 17.5. LOCK 2231. Okey, yang ini. Okey, kalau awak duduk luar daripada Johor, nak kita postage, RM10 sahaja. Okey, luar daripada Johor, nak kita postage, RM10 sahaja. Sabah Sarawak, RM20. Kalau duduk area Johor, nak kita COD ke rumah pun boleh, kita boleh buat, tak ada masalah. Okey, awak lock sahaja berserta harga dan nanti terus kita wasabi kita punya team online kita, okey? Okey, yang tadi, tanya, mana loket ni? Adik Leech tadi. Adik, kita ada loket Hello Kitty. Kita ada loket Hello Kitty. Sabah Sarawak ada COD. Sabah Sarawak postage, wah. Awak takkan nak COD sampai Sabah Sarawak, wak. Eh, Ima, kalau untuk COD, kita Johor Baru je. Luar dari Johor, kita postage, ya. Sabah Sarawak RM20. Semenanjung Malaysia RM10. Okey? Adik Leech, 0.27 gram. Okey? 0.27 gram. Kita kirakan harga dalam RM99 sahaja. RM99 sahaja untuk loket Hello Kitty. Siapa cepat lock, dia dapat LOCK 99. LOCK 99 untuk loket Hello Kitty. Ada yang nak? Okey, ada yang nak? Boleh lock terus LOCK 99. Dan, okey, adik leak. Adik, boleh screenshot, boleh SS. Okey, lepas tu pergi ke bio kita. Nanti WhatsApp kita boleh tengok online, eh. Wasabi kita boleh tengok online. Sorry lah, abang ni baru berjinak-jinak buat live. Okay, dah tengok wasabi ya. Okay, thank you adik Leech. Screenshot tau, SS tau. 1, 2, 3, cekat. Okay, next item. Thank you adik Leech. Yang ni, kita ada loket Love Plane. Loket Love Plane, okay. 1.22 gram. Harga RM447 sahaja. Okay. Cincin harga RM300 ada ke? Awak cik kan cincin anggaran dalam RM300. Okey. Saiz siapa tu? Adik Jalal Sabrina, saiz siapa tu? Okey, yang ini 1.22 gram. Okey, harga RM447 sahaja. Okey, 1.22 gram, harga RM447 sahaja. Yang ini kalau nak pakai kat rantai leher boleh, nak pakai dekat rantai tangan boleh, ikut pada cita rasa masing-masing. Okey, ikut pada cita rasa masing-masing. Yang ini untuk ada leash tadi, eh. Nanti di WhatsApp, nanti boleh wasabi. Wasabi. Okey, 1.22 gram, harga RM447 sahaja. Okey, kalau berminat boleh lock terus LOCK 447. Okey, siapa yang nak datang kedai, kedai kita beroperasi bermula pukul 10 pagi sampai pukul 7 petang. Ha. Okey, kalau adik ada masa boleh datang ke kedai kita. Terima kasih kepada semua yang menonton. Okey, ada loceng. Loceng apa tu? Kak Pran dia ada. Yang maksudnya dah ada stok loceng ke kak ya? Loceng tak ada. Loceng tak ada buat masa ni. Saya tak tahu. Okey. Mana? Okey, untuk adik Jalal, okey ni. First kita ada cincin Mickey Mouse, okey.
cincin Mickey Mouse ni 0.87 0.87, kita kirakan harga terbaik 397 319, okey 319. Ha, kalau awak berminat dengan cincin ni, ini siapa? 19. Size 19. Size 19. Ha, Jalan Sabrina. Ini size 19. Kalau awak berminat, awak block terus LOCK 319. LOCK 319. Okey, size 19. Okey, size 19. Hai, pos pergi Sabah berapa? Pos pergi Sabah RM20, maaf. Adik Leech, pos pergi Sabah RM20. Nanti adik WhatsApp dia, kita punya Wasabi. Ya Allah, hai. Wahab. Wasabi je. Tim online kita, nanti dia akan reply ya. Terima kasih. Terima kasih kepada yang menonton. Kita baru je pergi nak buat live ni. Ha, nak sebut pun terkekir lagi, maaf ya. Okey, saya terus dia. Okey. Kita ada loket kipas. Yang lain tak ada ke, cincin love ke? Okey, kejap. Yang ni saya siapa? 12. 30 lebih. Ya? 0.91. 0.4. Okey. Jalan Sabrina, kita ada lagi satu bintang. Untuk love tak ada. Ini dia bajet dalam 300 lebih. Yang ni cincin bintang, saiz 12. Okey. Kita kirakan harga terbaik hari ini, 367. Jadi harga 344. Okey, harga 344. Jadi kalau adik berminat, abang duduk terus LOCK 344 untuk cincin bintang. Tadi ada bintang dengan Mickey Mouse je. Dua ni. Tapi saiz berbeza. Yang ni saiz 19, ni saiz 12. Okey. Awak nak saiz apa tu? Cincin Adira ada ke? Adira kita ada yang saiz S. Kak Dimes. 18. Saiz 18. Kita ada ni. Kak Dimes. Cincin Adira saiz S 5.10 gram, harga 1,871. 1,871. Kak Nines, yang ini 1,871. Kalau akak berminat, boleh lock LOCK 1,871 untuk cincin Adira. Okey, terima kasih. Terima kasih sama Jalal. Okey, cincin budak saiz 5 ada tak? Mana? Ada saiz 5 tapi boleh. Yang ni eh? Okey, Kak Adira, yang ni. Yang ini saiz 9 tau. Saiz 9, tapi kita boleh resize jadi saiz 5. Kita boleh resize jadi saiz 5. Yang ini berat 1.07 gram, saiz 9. Okey, harga 392. Kalau akak berminat, akak lock dulu LOCK 392. Nanti kita akan resizekan jadi saiz 5. Tak ada masalah. Okey, Kak Hadira, kalau akak berminat, akak lock dulu LOCK 392. Okey, dan nanti kita akan resizekan untuk akak. Okey, ini panasnya. Okey, yang ni kalau akak berminat, block 392. Okey, lepas tu SS dan WhatsApp kita punya, Wasabi kita punya team online dekat bio. Dekat bio kita, kita letakkan team online kita. Akak boleh Wahab, Wasabi semua boleh. Okey, yang ini 392 untuk cincin ribbon saiz 9. Oh, yang tu dah ada. Dah ada. Ada pattern lain. Kejap, kita cekkan untuk Kak Hari Raya. Ini salah satu pattern yang kita ada lah, model size. Kejap, kita cekkan yang lain untuk akak. Okey. Yang baru saja menonton kita punya live, kita bersiaran langsung daripada kedai Pasar Dua Bandar Baru Udah, Johor Bahru. Okey, terima kasih yang menonton live kita. Okey, next item. Kejap Kak Adira, kita cekkan untuk Kak Adira ya. Next item, kita ada rantai tangan paperclip, ada buah love dekat hujung. Okey, rantai tangan paperclip, ada buah love dekat hujung. Okey, yang ini kita bacakan details dia. 2.77 gram, panjang 17.5 cm, harga RM1,016 sahaja. Harga RM1,016 sahaja. Okey, kalau berminat boleh lock terus LOCK 1016 untuk rantai tangan paperclip. Okey, ada yang kata love ni tak nak letak tengah, kita boleh tukar ke hujung, tak ada masalah. Okey, ni berapa? Okey, Kak Adira, yang ni nak cincin love. Okey, yang ini cincin love saiz 8. Okey, 1.25 gram. 1.25 gram kita kirakan 367, harga RM458 sahaja. RM458 sahaja, tapi yang ini kita boleh resize jadi saiz 5. Okey, 1.25 gram harga RM458 sahaja. Kalau Kak Adira nak, lock terus LOCK 458. Dan nanti Wasabi kita punya tim online dekat bio. Okey, Kak SS dulu.
Okey, AKSS dan kemudian Wasabi, kita punya team online dekat bio. Kak Adira, ada Kak Adira kat dalam ni. Thank you Kak Adira, belanja love. Thank you Kak. Kita ni baru je berjinak-jinak buat live hari ni tau. Sorry lah kalau kita ada menggigil-gigil sikit bercakap. Sebab kita rasa excited. Okay, Kak Adira nak ni tak? Yang love ni. Kita boleh resize saiz 5. Okay? Masuk je. Eh, apa pula ni? Awak ni apa? Ah, sudah. Macam mana kau kita macam? Macam mana ni? So, cakap sekejap. Akak, macam mana kau boleh masuk kita punya ni? Macam mana? Disconnect eh? So, macam ni? Disconnect ke? Ni mana? Ah, sorry. Kita ni jari besar. Ke atas ke bawah kata tekan orang punya invite tu. Okey, saya tengok Cica dan Dira. Ada satu ni. Okey. Nurul Syahira. Cica dan Dira ni ha. Saiz S. Saiz 18 eh. Okey, saiz 18. Okey. 5.10 gram. Okey, saiz 18. Berapa harga ni? 5.10, 3.7. 1871. 1871. Okey, Aisyah, kalau awak nak boleh lock terus LOCK 1871 untuk ni. Ni saiz 18, awak pakai saiz berapa? Tapi ni kita boleh resize. Kita boleh resize, tak ada masalah. Abang 916 ke? Ya, 916. Kedai kat mana? Kedai dekat Bandar Baru Udang, Johor Baru, kat Amelia. Bandar Baru Udang, Johor Baru. Kalau nak postage luar dari Johor, RM10 semenanjung Malaysia, sampai Sarawak, RM20. Tapi kalau duduk dekat area Johor Baru nak kita COD, hantar sampai depan rumah pun boleh. Kita boleh hantar sampai depan rumah. Kalau dekat area Johor Baru ya. Dan terakhir budak ada tak bajet bawah RM500? Ya, termasuk upah Kak Juwita, termasuk. Okey. Untuk Kak Amelia, Kak Amelia. Ini dia rantai leher budak yang bajet yang kita ada. Rantai leher mesin. Okey. Rantai leher mesin. Yang ini. 2.71 gram. Okey. Panjang 45 cm. Harga RM994 sahaja. Bawah RM500 tak ada? Tak ada. Bawah RM500 tak ada kat Amelia. Okey. Rantai kaki ada? Subang ada. Subang. Apa dia? Mana? Subang, ya nampak aku Subang pun dah ada. Okey, Subang kita ada macam gini. Akak, kanan kaki ada? Kejap, ya, kita tengok kanan kaki. Subang, Kak Trouble, Kak Trouble Nina. Subang akak nak Subang macam mana? Kita ada Subang ring macam gini. 0.62 gram, harga 227. Kalau akak berminat, lock terus LOCK 227. Okey, LOCK 227 untuk Subang Ring ni. Kemudian akak SS dan Wasabi terus. Kita punya team online sama ada Budirah atau Aisyah. Ada dekat bio kita. Kat profile kita dekat bio. Akak tekan saja link tu. Nanti akak akan jumpa Wasabi Aisyah ataupun Wasabi Budirah. Okey. Terima kasih yang follow. Terima kasih yang follow, ya. Kita bersiaran langsung dari kedai Emas Anwar, Bandar Baru Udang, Johor Baru. Okey, minta maaf lah kalau kita terkekian tunjukkan barang. Kita baru tertekan. Kita baru je berjinak-jinak buat live buat jual barang. Kalau ada tersalah kata ke apa, minta maaf, ya. Okey, yang ini 0.62 gram. Okey, harga RM227. Kalau awak nak sebang ring ni, LOCK 227, ya. LOCK 227. Okey, okey. Yang tadi ada tanda rantai kaki. Kejap. Emas 916. Ya, semua 916. Semua 916. Kita kedai Emas Anwar, Bandar Baru Udang, Johor Baru. Akak boleh datang kedai kita. Kedai kita dekat BBU, Johor. Okey. Kak Syah. Mana Kak Syah tadi? Ini apa dah punya? Biji sawi. Kak Syah, kita ada rantai kaki biji sawi. Yang ini, okey. Kita ada kaki biji sawi. Dia punya berat 1.65 gram. 1.65 gram. Okey, panjang dia 26 cm, harga 605 ringgit saja, maaf. Harga 605 untuk rantai kaki biji sawi. 1.65 gram, kita kirakan harga emas 367 per gram hari ini. Special dan live saja. Harga 605 ringgit, okey. 605.
lebih kanan dan kurang. Habis betul. Jangan, aku tahu Awi siapa. Awi ni posisi ni. Siapa? Haziq. Okey, postage berapa? Postage RM10 Semenanjung Malaysia, Sabah Sarawak RM20 kak. Tahu dia bilang awi segala awi dia dia. Okey. Yang ini rantai kaki, rantai kaki berapa pasir? Masuk je kak. Siapa? Berapa? Berapa dia? Berapa pasir? Rantai kaki, papan pasir untuk Asya. Okey, yang ini berat dia 4.37 gram, panjang 26 cm, harga RM1,603 sahaja. RM1,603 sahaja. Okey, kalau akak nak lock, boleh lock terus LOCK 1603 untuk rantai kaki ini. Okey, sekarang 1 gram. Kalau akak datang kedai, harga 1 gram RM369. Untuk dalam live ini sahaja, harga RM367. Okey, untuk live ini sahaja RM367. Untuk panjang 27.5 ada tak admin? 27. Yang ni lah kak. Kasha. Yang ni panjang dia 27.5. Yang ni Kasha. 1.65 gram harga 605. Harga 605. Kalau akan nak gelang kaki biji sawi ni, boleh lock terus LOCK 605. Okey. Panjang dia 27.5. 27.5 cm. Okey. Kasha. Mana Kasha tadi? Okey. Meh, rata ombak rindu ada meh. Rata kaki berat 2 gram lebih ada tetap. Kita ada 2 pilihan je kak. Kita ada 2 pilihan rata kaki je sekarang ni. Yang ini berat 4.37. Yang ini berat 1.65. Okay. Yang kanan ni harganya RM605. Yang ini 1603. Kita ada 2 je kak. Berat apa, pilihan rata kaki dalam dulang hari ini. Okay. Terima kasih yang sedang menonton live kita. Okey, mana Kasha? Kasha nak tadi yang yang biji sawi tu? Okey, next item. Maaf ya, kita tak terkejar ni. Kita terkejut orang tengok live kita. Terima kasih lah ya. Datang tangan atas tu. Awak datang tangan yang mana tu? Yang mana tu? Kita tunjuk lah ya. Dari kiri ni, mana? Katung love. Yang ni ya? Love ni ya? Okey, yang ini rantai tangan sawuh love. Okey, rantai tangan yang halus tu. Biji. Kejap. Rantai tangan Sahul Love yang ini datang bersama biji pula. Diamond Love Diamond Card. Belakang color lain, depan color lain. Okey. Color gold dan juga color chrome. Yang ini bukan je mas putih ke apa ya. Yang ini hanya cat sahaja. Cat chrome sahaja. Kalau awak nak kuningkan semua kita boleh buat. Tak ada masalah. Okey. Yang ini 12.45 gram. Okey. Panjang 16.5 cm. Harga RM4,569 sahaja. RM4,569 sahaja. Kalau berminat boleh lock terus LOCK 4569 dan SS Wasabi kita punya tim online. Tepi shilling. Tepi shilling yang ni eh. Yang ni ya. Kak Only Malini. Awak dah boleh apa? Lipan kan? Rantai tangan lipan. Okey, rantai tangan lipan bajet. Okey, dia dah datang dengan kipas love kat hujung. Okey, kita bacakan details dia. Berat 3.05 gram, panjang dia 17 cm, okey, lebar dia 0.5. Okey, panjang 17 cm, lebar 0.5. Okey, harga RM1,119 saja. 1119. Kita kirakan harga emas special hari ini 367 per gram free upah. 367 per gram free upah. Jadi kalau akak berminat boleh note terus LOCK 1. Ya, satu-satu. Kak Malini nak ni ke? Kak Malini, kalau akak nak, akak boleh lock terus LOCK 1119. Okey. 120 tu sumbang ringgit. Jawab. Ya, betul. Betul. Siapa datang ni? Akak, alamak, akak datang ni. Kak Zaitun, betul. 0.52 gram, harga RM190. Okey, akak minat yang ni, boleh lock terus LOCK 1990. Okey, penghantaran postage. Semenanjung Malaysia RM10, Sabah Sarawak RM20. Kalau duduk area Johor Bahru, kita boleh COD sampai depan rumah. Okey, charge COD, kita akan kira jarak daripada kedai Mas Anwar Bandar Baru Udah ke rumah masing-masing. Okey, ke rumah masing-masing. Jangan risau, kita kira bur-bur je untuk akak sayang semua ya.
Atau datang kedai kita, kita buat operasi seperti biasa bermula pukul 10 pagi sampai pukul 7 petang. Setiap hari kita buka. Okey. Okey, next item. Dah bersih-bersih awak item kita sebab kita terkejut dapat tergabar dapat support daripada boleh tak belanja detail love atas tu dah ada tadi orang belanja love satu cukup lah tak boleh lah nak banyak-banyak lagi jangan ok 1.65 gram satu iya ada orang je thank you nothing ok yang ini subang paku love ok love ni love diamond card tau 1.65 gram harga 605 1.65 gram harga 605. Okey, kalau awak berkenan dengan Subang Paku Love ni, boleh lock terus LOCK 605. Okey, LOCK 605. Okey, memang cantik. Ada satu dah lunak. Emas berapa hari ni? Kak Siti Maida. Ha, emas special. Kita kirakan dalam live sahaja 367 per gram free upah. 367 per gram free upah. Ya. Loket duit ciri berapa? Okey, Kak Winda, loket duit ciri ya. Shilling Bunga Raya. Okey, 2.08 gram harga RM763. RM763 saja. Depan belakang rasanya ada gambar Bunga Raya. Ya, betul. Okey, memang cantik. Kalau akak berminat dengan shilling ini, loket ni, akak lock terus LOCK 763. Lock terus LOCK 763. Kemudian akak SS dan Wasabi kita tim online dekat bio. Nombor tim online kita ada dekat bio. Akak Wasabi je. Okey. Memang cantik kalau pakai dengan rantai leher lipan, rantai leher gajah licin memang cantik. Okey. Lipan pasir ada tak? Lipan pasir. Ni. Kejap ya. Kak Miza, lipan pasir kita tunjukkan untuk akak. Kita sajikan untuk akak. Ya. Sebab rantai tangan lipan ni dia kena blur macam cantik. Faham tak? Dia kena blur cantik-cantik ini. Ha, ni dia. Rantai tangan lipan pasir. Okey. Datang dengan cangkuk S. Okey. Datang dengan cangkuk S. Okey. 9.28 gram. Kira apa ni? 9.28 gram. Kita kirakan harga emas RM3,405. RM3,405. Okey. Ada kata panjang, kita boleh potong. Dan kita akan timbang berat yang baru untuk akak. Boleh? Kita akan timbang berat yang baru untuk akak kalau akak berminat. Boleh lock terus LOCK 3405 untuk rantai tangan lipan pasir. Okey, bajet 6K. Boleh dah? Bajet 6K. Lipan bajet 6K. Berapa sebenarnya? Sebenarnya dalam... 18 kot. Kejap ya. Kak Fiza kita tengokkan dia. 19.3. Okey, ada cincin saiz 18 tak? Saiz 18. Okey, yang ini kita ada satu cincin larutan tau. Kak Rulbas, cincin larutan. Yang ini memang saiz untuk saiz 18 je. Yang ini memang untuk saiz 18 saja. Cincin larutan, diamond cut. Okey, 1.71. Okey, saiz 18. Harga RM627 sahaja. RM627 sahaja. Memang cantik. Memang cantik dan very simple untuk Kak Rulbas. Okey, kalau akak berminat, akak lock terus LOCK 627. Kemudian akak SS dan Wasabi tim online kita. Ada dekat bio kita, ada nombor-nombor tim online kita. Okey. Akak nak tadi tak? Saiz 18. Cincin belah rotan. Untuk saiz 18, memang cantik. Okey. Memang cantik. 1.71 harga RM627 sahaja. Mana tadi? Kak Fiza, kita ada yang ni. Cik Allah. Rantai tangan lipan pasir. Okey. Rantai tangan lipan pasir. Yang ni dia datang dengan dia ada kipas glove. Ada kipas glove kat ujung tu. Ya. Ada kipas glove kat ujung. Okey, kita bacakan details dia dekat sini. Okey. 16.30 gram. Okey, harga kita kira hari ni RM5,982. Kak Miza. Okey, Kak Miza nak tak yang ni? Okey. Okey, 16.30 gram. Harga RM5,982. Berat 16.30 gram. Harga RM5,982. Kalau Kak Miza berminat, lock terus LOCK
5982 panjang dia. Oh ni. 17.5. Panjang dia 17.5. Kak Fiza, panjang dia 17.5 cm. Okey, andai kata panjang untuk akak, kita boleh potong dan kita akan timbang berat yang baru. Okey? Kalau saiz tu dah secara elok 17.5, kita taklah potong. Tapi kalau akak nak potong, kita boleh potong, tak ada masalah. Okey? Akak nak, kalau akak nak yang ni, akak boleh lock terus LOCK 5982, 18.5. Panjang 18.5 macam mana? Ini 17.5. Panjang lagi 1 cm. Panjang lagi. Ah. Panjang ni 18.5. Kejap kita tengok kan. Okey, janji. 18.5. Yang 17.5. Yang lidar tu berapa? Yang lidar? Awak lidar tu berapa? Tak. Lidar apa? Shining ni eh? Yang ni eh? Kat lama-lama biru. Oh, kad rambut biru. Yang ni ke? Assalamualaikum. Mak, kan ada tak yang panjang rambut sah? Tak pandang ke? Tapi nak panjang ke? Okey. Ada 18 cm dah, Kak Wiza. Kak Wiza, kita ada yang 18 cm. Kejap ya, kad rambut biru. Okey, kita ada macam ni ke? Kak Wiza, kita ada yang ini. 18.80. Okey, ni dah beribu lebih. Tapi panjang dia 18 cm, tak ada 18.5. Ada kata yang tadi tu boleh sambung ring. Kalau akak yang nak ambil yang tadi tu, kita boleh sambungkan ring. Okey. Yang ini kita boleh sambungkan ring. Okey, sampai jadi 18.5. Kita boleh sambungkan ring extension dekat bawah tu. Okey. Kalau akak berkenan, okey, akak boleh lock terus LOCK di nombor berapa tadi? 16.30. 16.30. 5900. RM5,982. Okey. Akak boleh lock terus LOCK 5982. Okey. Nanti akak boleh tim online kita akan uruskan untuk akak. Tak ada masalah. Okey. Tim online kita boleh uruskan untuk akak dari segi kepanjangan extension tu. Okey. Sebab ini kita ada 17.5 sahaja. Kalau nak panjangkan 18.5, mungkin kita tambah extension. Okey. Okey. Check-in berapa 1 gram? Akak, untuk harga check-in, akak kena WhatsApp tim online kita. Kena WhatsApp tim online kita, ada dekat bio. Kita hanya maklumkan harga emas semasa saja dekat dalam live. Okey, emas tu dia emas 916, Sesieta. Sesieta emas 916. Okey, semuanya emas 916. Terima kasih kepada yang menonton live kita. Kita kedai kita dekat Abang Sadwa, Bandar Baru Udang Johor Baru. Okey, yang mana belum follow, follow lah kita punya live. Okey, follow lah kita punya, follow kita punya account. Nanti kita live, awak boleh dapat notification daripada kita. Oh, akak ada rambut biru. Kesian akak. Akak ada rambut biru. Shilling bunga raya untuk akak. Okey, shilling bunga raya untuk akak. Yang ini, rantai tangan shilling bunga raya 7.54 gram. Okey, panjang dia 17 cm. Okey, terima kasih Siti Zaitun dan follow. Terima kasih, alhamdulillah. Okey, lebar 1 cm, harga RM2,767 sahaja. Harga RM2,767 sahaja. Okey, kalau berminat boleh lock terus LOCK 2767 untuk rantai tangan shilling. Ini kalau mak-mak kita dulu, okey, dedek-dedek kita memang suka tau pattern-pattern macam ini. Sebab ianya pattern evergreen. Dan follow dan tap-tap. Thank you, alamak. Nama dia titik ni tu, kita nak sebut apa ya? Terima kasih lah, Wak. Okey. Video paling lebih 4 gram, okey. Kat nama-nama biru, yang ni panjang 17 cm. Lebar 1 cm, harga RM2,767 sahaja. Okey, jom kita cuci mata tengok next item. Tak boleh, tak apa. Yang penting kita boleh cuci mata tengok. Kenal-kenal dulu kan? Kita pun baru kenal lagi. Tengok barangkali apa yang ada dalam kedai Abang Sadwa. Bandar Baru Udang Johor Baru. Ya. Dan live sama malam pun boleh. Kita sanggup. Okey, next. Cincin hardware. Cincin hardware belah rutan. Satu, yang ni tak boleh resize, okey? Tak boleh resize, khas untuk jari saiz tertentu sahaja. Yang ni 1.21 gram. Okey, khas untuk mereka jari saiz 15. Ada yang jari 15 kat sini? Ada yang jari 15, okey? Kita harga RM444 sahaja. Cincin hardware. Memang cantik. Okey, memang cantik. Tak boleh resize. Khas untuk mereka jari saiz 15. Okey, harga RM444 sahaja. Memang cantik. Okey. Baiklah, next item.
Kita ada cincin love. Cincin love. Okay. Cincin love. Nampak love dia. Love dia terbalik-terbalik. Atas bawah, atas bawah. Yang ni memang cantik. Boleh resize. Ni boleh resize. Tak ada masalah. Simple je. Okay. Berat 1.85 gram. Size 17. Nak besarkan 18 boleh. 19 boleh. 20 pun boleh. Okay. Nak kecilkan jari 16, 15 pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Harga 678. Kalau berminat boleh lock terus LOCK 678. Okey, boleh minat, boleh lock terus LOCK 678 dan SS dan Wasabi tim online kita. Tim online kita ada dekat profil. Okey, cincin Chanel size 23 ada. Cincin Chanel tak ada. Meya, tak ada Meya. Bangle Basuri tu ada. Kelawak. Hujah. Yang Gusti, Gusti Putri tu. Gusti Putri tu. Okey. Kira kan terus ya? 369 dan saya lupa. Okey, kejap. RM10 ni kan RM10. Ni, RM10 ni. Ha. Kalau dia beli kat sini. Okey. Special. Ni special. Gelang bangle Mahsuri. Special craft. Okey, special craft. Ada bangle Mahsuri. Okey. Yang ini kita bacakan details dia. 19.95 gram. 19.95 gram, harga 7,521. Harga 7,521. Yang ini special crafting kak. Memang cantik. Okay. Memang cantik. Kalau boleh akak nak lock LOCK 7,521. Kalau berminat dengan bangle Mahsuri ni. Kita panggil bangle Gusti Putri. Bangle Gusti Putri. Okay. Memang cantik. Okay. Dia punya special craft tu. Dekat ujung tu kita dapat lah bunga kan. Nampak ada corak daun, memang eksklusif dan sangat cantik. Okey? Okey. Seterusnya, dapatnya kita dah banyak ni kan? Dah banyak review hari ini. Kita rasanya sampai sini sahaja kita live. Terima kasih kepada semua yang menonton. Esok kita akan kembali lagi dalam waktu yang sama. Okey, terima kasih kerana menonton. Sekian sahaja daripada saya Amir. Okey, kita nak tunjuk sikit keadaan kedai kita. Yang mana nak datang kedai tu, hari dia. Boleh datang kedai kita. Kedai Abang Sanuah, Bandar Baru Udah, Johor Baru. Okey? Sekian sahaja daripada saya. Bye. Assalamualaikum.